Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Bagaimana Tun M menjadikan Mirzan Mahathir seorang jutawan dengan menjamin keluar konsortium perkapalan hutang RM1.7 bilion. Akhirnya PM Anwar Ibrahim telah bersetuju untuk menyelesaikan pertelingkahan selama 25 tahun dengan Mahathir di mahkamah. Bekas bosnya Mahathir adalah Perdana Menteri paling lama berkhidmat di Malaysia, memerintah dengan kuku besi selama 22 tahun, di mana timbalannya Anwar dipecat pada 1998 atas tuduhan rasuah dan libat, tuduhan dikutuk di peringkat antarabangsa sebagai bermotifkan politik. Anehnya, selepas 25 tahun memerangi Barisan Nasional, rejim korup yang sama yang telah memenjarakannya dua kali untuk tuduhan liwat yang sama, pertama di bawah pentadbiran Mahathir Mohamad dan kemudian Najib Razak. Encik Anwar mendapat hasratnya apabila dia mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri ke-10 pada 24 November 2022 membentuk kerajaan perpaduan dengan gabungan yang sama. Encik Mahathir yang sudah berusia 92 tahun pada 2016 apabila beliau mengumumkan kebangkitan politiknya yang menakjubkan dari persaraan untuk menggulingkan seorang lagi anak didik yang bertukar menjadi musuh Encik Najib. Membuat perjanjian yang tidak mungkin dengan Encik Anwar yang masih dipenjarakan. Mahathir menjadi Perdana Menteri sekali lagi apabila beliau mengetuai Pakatan Pembangkang Pakatan Harapan menuju kemenangan dalam pilihan raya penting 2018. Walaupun Anwar boleh melupakan dan memaafkan Mahathir kerana salah memenjarakannya dan diberi mata hitam yang terkenal selepas diserang oleh tidak lain daripada bekas Ketua Polis Abdul Rahim Noor, PM baru mendapati sukar untuk mengabaikan kerosakan yang dilakukan kepada negara sebagai hasil sama ada secara langsung atau tidak. Apabila dia mengambil alih 5 bulan lalu, dia terkejut apabila mendapat hutang RM1.5 trilion. Tidak sukar untuk membuktikan bagaimana bekas Perdana Menteri itu telah memperkayakan keluarganya. Daripada semua skandal kewangan yang paling peribadi ialah penyelamat konsortium perkapalan Berhad anaknya pada tahun 1998. Malah sebab utama Mahathir memecat Anwar bukan semata-mata kerana kedua-dua lelaki itu tidak bersetuju dengan kaedah untuk menangani krisis kewangan Asia 1998 melanda negara. Pada September 1997, Mahathir mengisytiharkan bahawa perdagangan mata wang adalah tidak perlu, tidak produktif dan tidak bermoral. Pelabur melihat penafian Mahathir sebagai bukti bahawa dia mempunyai banyak perkara untuk disembunyikan daripada penelitian awam. Ringgit Malaysia menjunam daripada RM2.50 kepada rekod RM4.80 setiap dolar pada 1998, sebelum ia ditamat pada RM3.80 setiap dolar. Anwar yang juga Menteri Kewangan ketika itu sedang mempertimbangkan langkah-langkah jenis IMF yang diubah suai ketika keadaan ekonomi merosot pada separuh kedua 1997, Anwar menjadi lebih menerima dasar IMF. Bersama seorang lagi saudaranya Mukris dan Mokzani dianugerahkan kontrak dalam pengeluar gantian optik Opcom Holdings Berhad yang memperoleh keuntungan daripada projek RM21.6 bilion, pelan gantian dan kesaling hubungan negara. Menurut pembangkang, hampir 500 syarikat didaftarkan di bawah nama Mahathir dan 4 anaknya. Manakala 16 syarikat di bawah nama Mahathir Mohamad dan 29 di bawah nama anak perempuannya Marina, 156 di bawah nama Mirzan dan 158 di bawah Mokzani, manakala 126 di bawah nama Mukris. Apabila perbicaraan bermula, peguam Anwar akan berseronok membakar setiap anak Mahathir, mendedahkan bagaimana mereka menjadi kaya raya dengan begitu mudah dan mudah.